Untuk hari ini, makanan daripada catering Haris juga. Tapi masak ayam merah, ayam masak merah pengantin. Dia masak merah pengantin, dia special. Kai lan ke sawi? Pok choy. Masak? Tumis. Yeah. Oh, ini sambal gerik ni. Gesek. Gerik Singapore. Gesek. Dan kita punya ulam. Alhamdulillah. Thank you. Senang kan catering dia je. Jamuan apa ni? Jamuan durian. Ni mesti berapa tahun dah tak makan durian ni? Asya tu hari makan durian Asya. Siapa? Iya. Yeah. Siapa yang tak makan demam ni? Oh, ini memang hantu durian. Oh, patut. Yang ini? Ni? Saka juga. Ya Allah, menikmati weh. Ish, makan durian sebab ni.